Takutlah ya pemirsa, semua barang mahal atau sebabkan sekarang ini. Halo pemirsa, bertemu lagi bersama saya Boru Naga. Apa kabarnya semua pemirsa pada hari ini? Semoga semua pemirsa dalam keadaan sehat dan terberkati setiap harinya. Amin. Baiklah pemirsa, beberapa hari yang lepas ya, saya pergi untuk belanja barang-barang dapur. Ya ampun, harganya ya ampun pemirsa, kalah tower KLCC di sana. Naik semua pemirsa. Mahal-mahal semua pemirsa. Nah, jadi saya ada baca layakan satu berita yang memperkatakan di situ bahwasanya kenaikan harga bahan-bahan baku di Malaysia ini dikarenakan perseteruan antara negara Ukraina dan Rusia. Apa benar? Di sana perang, di sini yang kena. Jadi mari kita lihat salah satu penjelasan oleh rakyat Malaysia yang mungkin bisa menjadi penenang hati saya. Takut saya pemirsa kalau cerita perang nih. Mari kita reaction bersama-sama. Ada beberapa orang DM aku dan minta aku bagi ulasan berkenaan dengan konflik di antara Rusia dan Ukraina. Bagus, rakyat Malaysia ni ingatkan suka cerita pasal artis je. Ambil tahu juga kisah-kisah dunia ni. Bagus. Diorang juga adalah tanya aku, Cap, ini perang dunia ketiga ke? Cap, ini ke perang akhir zaman? InsyaAllah aku akan cuba explain dekat korang apa yang aku tahu, apa pendapat aku. Sebelum tu, kita recap sikit apa sebenarnya yang terjadi di antara Rusia dan Ukraina. Ukraina sebenarnya adalah sebahagian daripada Rusia bertahun-tahun, berabad-abad lamanya. Tetapi Ukraina telah berpisah daripada Rusia bila USSR berpecah pada tahun 1991 dan Ukraina menjadi semakin rapat dengan kuasa barat, yakni US lah. Kemudian pada tahun 2010, Presiden Ukraina pada masa itu Viktor Yanukovych, aku tak tahu sebut dia macam mana. Dia ni berhaluan Kremlin ataupun berhaluan Rusia lah. Pada masa beliau jadi presiden, beliau menolak sekeras-kerasnya sebarang hubungan yang Ukraina telah jalinkan dengan kesatuan Eropah dan menyebabkan dia punya hubungan Ukraina tu telah menjadi semakin erat pula dengan Rusia dan menyebabkan pada tahun 2014 ada protes besar-besaran punya dan menyebabkan beliau disingkirkan daripada menjadi presiden Ukraina. Lepas itu dekat sinilah pelan-pelan terjadinya konflik tu, di mana ada berlaku pemberontakan dekat timur Ukraina dan Rusia mengaku bertanggungjawab. Lepas tu apa lagi? Ukraina dengan barat pun tuduh Rusia supply weapon, kononnya nak menyokong pemberontak, tapi Rusia deny. Rusia cakap itu bukan askar dorang tapi adalah volunteer ataupun sukarelawan. Tapi on the other side, Rusia membantah sekeras-kerasnya hubungan Ukraina dengan barat, yang mana Ukraina ni berminat nak menyertai NATO, yakni US lah, di mana US dan sekutunya NATO ni mengadakan pelbagai latihan ketenteraan bersama dengan Ukraina dan juga dorang supply weapon. Ini membimbangkan Rusia. Pihak Rusia juga ada menyatakan sekiranya Ukraina menyertai NATO. Ingat Ukraina tak join lagi NATO tau. Tapi sekiranya Ukraina menyertai NATO dengan rasmi, maka Rusia cakap ini adalah dorang punya border lah, kira dorang punya limit lah. Sebab NATO sebenarnya dah pun plan untuk menubuhkan
pusat latihan ketenteraan dekat dalam Ukraine. Sebenarnya pada Rusia itu lagi mengukuhkan orang kata kuasa US Barat ni dekat dorang punya rantau tu lah. Jadi apa sebenarnya yang Rusia nak? Simple. Rusia tak nak Ukraine join NATO. Bukan tu saja, ada banyak lagi tuntutan daripada pihak Rusia terhadap pihak US, antaranya menghentikan sebarang latihan bersama berdekatan dengan sempadan Rusia. Dan bukan itu saja, dorang nak NATO berundur terus daripada Ukraine. Tapi Rusia masih tak dapat lagi jawapan daripada AS dan NATO. Rusia bukan sekadar minta jaminan dari segi lisan, tapi dia nak jaminan bertulis dan juga jaminan orang kata dari segi keselamatan dan undang-undang juga. So, adakah Ukraine akan join NATO? Ingat Ukraine belum lagi join NATO, tapi memang dorang berniat nak join NATO. Bukan sekadar nak join, malah dorang juga nak jadi rakan kongsi comolotnya ni. Tapi macam aku cakap tadi lah, Rusia tak nak. Di situlah yang tercetusnya konflik tu. Jadi, adakah akan berlaku perang? Kita cuba nilaikanlah apa yang terjadi sekarang ni. Barat tuduh Rusia hantar 100,000 kekuatan tentera berdekatan dengan sempadan Rusia Ukraine. Kononnya dah ready nak serang Ukraine lah, yang pro-US ni. Dan si Biden tu memang sebulat suara menentang lah apa yang Rusia buat tu. Dan telah meletakkan 8,500 kekuatan ketenteraan termasuk kapal dan jet untuk orang kata nak berjaga-jaga. Tapi Rusia pula tuduh US, kata tindakan dorang hantar tentera dekat sepadan tu kononnya sengaja nak meningkatkan ketegangan ataupun tension dekat kawasan sepadan tu. Dalam masa yang sama, Rusia menafikan ataupun deny yang dorang nak serang Ukraine. Jadi dekat sini korang tengok Rusia dah letakkan tentera dia yang ramai dekat sempadan, nampak macam nak serang, tapi deny pula. US pula pergi tuduh yang Rusia ni katanya nak serang. Jadi dorang letaklah askar dorang untuk berjaga-jaga. Lepas tu Rusia pula cakap, US ni sengaja nak meningkatkan tension dekat situ. Jadi masing-masing duk tuduh. Jadi nak kata akan terjadi perang ke tak, sebenarnya daripada beberapa penganalisa yang ambil tahu pasal benda ni, masih lagi 50-50 sama ada bakal berlakunya perang ke tak. Tapi sekiranya Rusia bertindak menyerang Ukraine, adakah bakal terjadinya perang dunia yang ketiga? Boleh jadi sangat-sangat. Sebab kita tahu Rusia adalah suatu kuasa besar dan juga NATO dan US dia tak pergi seorang-seorang. Dia akan minta UK support, semualah geng-geng dia semua dia akan minta support lah. Di mana US dan UK pun sebenarnya telah menghantarkan bekalan senjata dan juga Jerman pun nak masuk juga. Dia dah supply orang kata dari segi medical. Lepas tu US dan Eropah sendiri secara terbuka dorang cakap dorang akan kau punya bantai Rusia lah sekiranya Rusia bertindak menyerang Ukraine. Lepas tu benda ni juga secara tidak langsung akan memberi kesan kepada ekonomi juga. Dah plan nak pindahkan duit lah, apa benda lah, itulah ni lah. Okey, aku tak nak elaborate sangat pasal benda tu. US pula dah mempertimbangkan nak mengenakan kawalan ekspor kepada negara Rusia. Dan adalah juga lagi benda-benda yang US dah plan untuk nak sekat. Dan sekiranya betul Rusia menyerang Ukraine, memang aku rasalah personally memang boleh terjadinya perang dunia ketiga. Dan perang dunia ketiga ni korang kena tahu juga dia punya karakteristik dia, di mana ia terjadi di antara kuasa-kuasa yang besar dekat bumi kita ni, dan juga dia mengambil masa yang sangat panjang. Dia akan prolong, dia akan ambil masa beberapa tahun juga, dan bukan saja melibatkan ketenteraan tapi juga melibatkan ekonomi. Dan soalan terakhir yang orang tanya dekat aku, yang mana aku tak pakar pun, tapi alhamdulillah aku tahulah sikit-sikit. Adakah ini perang akhir zaman? Jawapannya tidak. Korang rajinlah dengar ceramah-ceramah ustaz, bacalah Al-Quran, sebab perang akhir zaman adalah perang di antara Islam dengan Yahudi. Simple. Rusia dengan Ukraine, dua-dua kapiak lahanat. Okey, jadi ini bukanlah
perang yang akhir zaman yang korang baca, yang itulah yang ke arah nak kiamat tu kan. Jadi ini hanyalah perang dunia ketiga, tapi masih lagi lah benda ni salah satu daripada mungkin tanda-tanda kecil kiamat. Aku tak pakar dalam hal-hal ni, korang boleh rujuk kepada ustaz. Okey, jadi korang boleh share video ni kepada mungkin yang nak tahu apa sebenarnya yang terjadi di antara Rusia dengan Ukraine ni. InsyaAllah aku dah bagi penerangan yang simple, padat dan jelas. Kalau korang tak puas hati, kau bolehlah cari sendiri. Okey? Okey, saya tolong untuk share. Manalah tahu kan penonton ya, pemirsa Borunaga tak tahu lagi cerita ini. Jadi ya pemirsa, saya ada tengok satu video ya yang mengatakan orang ramai-ramai ya di Malaysia ini ya pemirsa. Orang kumpul ya, nasihat mengumpulkan makanan-makanan kering karena akan terjadinya perang dunia yang ketiga ya, Rusia dan Ukraine. Patutlah ya pemirsa, semua barang mahal atau sebabkan sekarang ini sedang Chinese New Year pemirsa. Saya haraplah seperti itu pemirsa. Tak sanggup lah pemirsa ya kan, kalau sampai ekonomi juga terjejas. Kita belum lagi lah siap pasal COVID nih ya kan. Udah datang lagi lah masalah ekonomi lain. Kapan lah boleh lega diri nih. Jadi kalau saya nilai ya ini kayak saling provokasi ya kan pemirsa, antara sini dan sini. Saya hanya berdoa lah pemirsa untuk negara yang tercinta ya, Indonesia dan Malaysia, semoga aman-aman saja ya pemirsa. Jangan sampailah kita terkena imbasnya pemirsa. Aduh, kasihan lah, family saya masih ada di Indonesia, family saya juga ada di Malaysia ini. Janganlah sampai ya pemirsa. Kalaupun itu terjadi ya pemirsa, kita bayangkan ya pemirsa, kayak tadi aja disebut US sudah mulai mengsekat. Bisa jadi nanti barang-barang yang selalu ya yang diimpor dari luar negara itu, bisa jadi kita tidak dapat, seperti ya minyak lah, apalah seperti itu kan. Alamak, apalah nak jadi sekarang ini. Semoga sajalah kita dalam lindungan yang aman, damai dan sehat selalu lah pemirsa. Ya begitulah pemirsa. Takut saya pemirsa kalau soal perang dunia ketiga ini. Jadi bisa di share ya kan, dan jangan lupa untuk subscribe channel Abam ini, dan juga jangan lupa untuk subscribe channel saya. Agar saya bisa memberikan juga informasi, menolong ya pemirsa ya, seperti ini kan. Manalah tahu ada yang tertinggal informasi, saya tolong berikan lagi ya kan, jadi tidak tertinggal informasi ya kan. Oke, jadi begitu saja di video kali ini. Kita berjumpa lagi di video selanjutnya. Saya Borunaga, terima kasih, bye bye.